Okey, kita uji ni high beam, low beam, spotlight, tiga warna, 3-in-1, putih, oranye dan kombinasi dua warna, nampak? Ini tempat yang betul-betul gelap eh. Tadi pandangan dari depan ni, Swiss dia nampak cantik, bercahaya, Swiss dia. Okey, kita cuba di tempat yang terang. Ini lampu kedai kami, di belakang kedai kami. Ini low beam, high beam, nampak? Low beam, high beam. Okey, spotlight. Ni pakai hanya perlu je tau, sebab terlampau terang. Di tempat yang perlu saja. Tiga warna tadi tu, nampak? Bapak terang. Okey, terbaik daripada kami insyaAllah, dengan pemasangan dan jaminan selama setahun. Apa-apa kita roja. Assalamualaikum. Thank you, bye-bye. Buka kepala. Right, go for it. Kita tukar BT. Eh, bang. Tak, tak, tak.